that hoax. It's just a hoax. So sadistic, always on that fucking killer shit. Bullets on the beat and see an average gang of murder it. Nothing gonna phase us out and watch us as we conquer it. Blacked out, fed red eyes, yeah, I'm motionless. I'm running in the circles of my life and I ain't feeling it no more. Can I even out the score? Religious repetition, leave that bullshit at the door. There's many fucking things I still cannot ignore. Pushing over me to see heading down a long road. Sleeping with my eyes closed. Scary stories that I'm leaving untold. Dangerous gripping my decisions to unfold. We don't need no fucking witness, we get straight to business, bitch, yo. Feel like Bobby Smarter way and make that body flip, yo. Grimy motherfuckers always worrying about my clip, yo. You ain't rep the gang, get the fuck up on my shit, yo. Posted in the lazy river, corpses on my big body bands, all black in a trench coat. Got a morgue inside the crib, where your fucking limbs go. It's a dead when the blood shedding, making red snow. Got the Beretta, but I'ma hit you with the longbow. I might give you a couple minutes so you can say your final prayers. They keep saying we the underdog, yeah bitch we aware. Came a long way, still walking down the devil's stairs. All you shitty fucking rappers in the game, you gon' be dead. Nothing can stop me. I'm all the way up. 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 Guys, CLa 45S dah siap. Lamborghini Urus dah siap. Aku rasa korang tahu babe. Kereta siapa? Jom kita tengok. Nak tahu? Mari. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, Barom. Sampai pun. Dato Jamil. Cantik. Orang humble. Guys, ni aku nak cerita sikit. Mula aku sampai buat CLa 45. Sampainya Urus aku takut nak buat. Dalam kereta penuh gila duit. Hai. Macam-macam benda ni. Macam-macam duit penuh kan. Budak-budak pun takut. Serius Dato. Tapi yalah, kita orang kata macam mana kita sampai macam tu lah kita buat. Terima kasih Barom sebab datang jauh-jauh. Subuh lah keluar ni daripada JB. Betul. Kalau nak tunggu saya tukar tunggu retak baru saya pergi kedai. Betul. Ni dah sampai rumah ni. Tu dia. Saya selalu tengok Datuk punya TikTok. Ya, alhamdulillah. Tapi bila jumpa dari depan kan dapatlah ambil aura sikit. Nampak macam besar lah TikTok. Ramai orang cakap macam tu. Datuk boleh bagi kata-kata semangat sikit pada kat luar banyak orang bisnes macam sekarang kan ekonomi tengah krisis kan. Alright. Datuk boleh bagi sepatah dua kata untuk yang mana tengah struggle kat luar boleh. Okey, yang mana tengah struggle bisnes tu. Try hard lah. Tak ada lah, still work hard. Buat je macam biasa sebelum PKP dulu. Kalau kita boleh hidup dari PKP, lagi sepatut lagi boleh hidup. Betul. Tapi apa-apa pun saya nak ucap terima kasih. Datang jauh-jauh. Macam saya cakap tadi lah, kalau kata nak tunggu saya bawa pergi kedai, nak tunggu cermin tu pecah dua, baru saya boleh bawa pergi. Ni orang buat bahan pada pintu rumah kan. Alhamdulillah. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih banyak Datuk. Itu je Recommended. Guys, macam nak lebih info berkenaan cermin kereta, like, follow, komen, share sekarang pagi. Lupa. Aku nak doakan Dato Jamil semoga panjang umur, murah rezeki. Amin. Dia memudahkan segala urusan. Dia punya team guys kat tepi tu. Semua pakai baju disable tau. Nombor plate tu. Nombor plate tu. Mula-mula aku ingat berada ni ini narkotik ke apa benda kan. Disable babe. Ini bahagian label atas ni pada polis ke. Kan? Tapi bila dia jumpa Datuk humble lah. Kan? Thank you. Saya doakan Datuk murah rezeki, panjang umur, semakin kaya. Kan? Nak belajar trade saya tak pandai Datuk.
Tapi rasa macam bila dah bawa tu kan, kena buat baik juga ni. InsyaAllah kami berdoakan tim Abam Rongg. Amin. Sentiasa maju. Lebih maju lagi depan ni insyaAllah. Amin. Guys, itu saja pagi. To a bigger house, ain't have a girlfriend, but the bitch is